Baik, kita teruskan hari ini Surah Al-Baqarah juzuk yang kedua, ayat mulai 214. Siapa yang tak ada buku lagi, boleh ambil buku depan. Kalau yang tak ada buku, Baik, kita teruskan. Am hasibtum atau apakah, ya? Atau apakah hasibtum, telah kamu sangka, bahawa tadkhulu, kamu masuk, al jannata, ke syurga, walamma, dan belum lagi, ya'tikum, ia datang kepada kamu, masalu, seumpama allazi, orang-orang yang khalau, telah berlalu mereka, atau telah lenyap mereka, ataupun telah lenyap mereka, ya. Min qablikum, daripada sebelum kamu. Masathum, telah menyentuh ia akan mereka. Al-ba'sa'u, oleh beberapa kesempitan, wad-dharra'u, dan beberapa kesusahan. Wa zulzilu, dan telah digoncangkan mereka, hatta, sehingga, yaqulu, ia berkata, ar-rasul, oleh rasul, walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ma'ahu, bersamanya. Mata, bilakah nasrullah, pertolongan Allah. Ala, ketahuilah, inna, sesungguhnya, nasrullah, pertolongan Allah, qarib, ya, amat hampir. Baik, ulang dulu. Atau apakah dan belum lagi ia datang orang-orangnya telah lenyap mereka daripada sebelum kamu, telah menyentuh ia akan mereka oleh beberapa kesempitan dan beberapa kesusahan, dan telah mengucapkan mereka, ia berkata sungguh, dan orang-orang yang telah beriman mereka bersamanya, iakah pertolongan Allah. Ketahuilah sesungguhnya
pertolongan Allah amat hampir. Ya. Semak semula. Ayat ini turun berkaitan dengan jihad, ya. Jihad yang menimpa kepada orang-orang muslim. Kalau kita tengok pada ayat ini, bahasa dia, am hasibtum an tadkhulul jannah, atau apakah telah menyangka kamu bahawa kamu masuk syurga? Maksudnya kalau persoalan macam ni, senang-senang ke kita masuk syurga? Ya, dengan duduk, ya, tempang kaki, hisap rokok, ya, contohnya, ataupun dengan rukuk sujud hari-hari, ya, tanpa memikirkan hal-hal lain, ya, adakah kita, ya, senang-senang nak masuk syurga? Jadi persoalan ini dikatakan walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum, dan belum lagi ia datang kepada kamu seumpama orang-orang yang telah berlalu mereka, atau telah lenyap mereka daripada sebelum kamu. Maksudnya kamu belum merasai macam mana yang dirasai oleh mereka yang sudah berlalu daripada kita dulu. Ya, macam mana mereka menegakkan Al-Quran ini, macam mana mereka menegakkan agama Allah di muka bumi ini. Ya, adakah mereka senang duduk sahaja lalu tersebar agama Allah? Itulah persoalannya. Masad umul ba'sa wa dharra, telah menyentuh ia akan mereka oleh beberapa kesempitan wa dharra, dan beberapa kesusahan. Ya, mengikut tafsir ni, beberapa kesempitan tu mana kefakiran, kelaparan, kekurangan makanan, terpaksa diharungi. Dharra ni lebih kepada sakit, yang diderita, dalam memperjuangkan agama Allah ini. Yang ketiga, wazul zilu, dan telah digoncangkan mereka. Ya, maksud digoncangkan di sini sehingga kadang tidur pun tak tenteram. Ya, kuatir musuh aja ada di sekeliling. Musuh datang tiba-tiba menyerang. Ya, jadi pendek kata, itu dikatakan tak senang nak duduk, tak senang nak berdiri. Ya, itu dikatakan digoncangkan. Hatta sehingga yakular Rasul, sehingga ia berkata oleh Rasul, wallazina amanu, dan orang-orang yang telah beriman mereka, mata nasrullah, bilakah pertolongan Allah. Ya, sampai kadang terfikir oleh mereka dengan kata-kata, bilalah nak datang pertolongan Allah. Ya, ala inna nasrullahi qarib, jawapan wahyu, ketahuilah, ya, sesungguhnya pertolongan Allah itu amat hampir. Hampir tu bila? Tunggu masanya. Ya, itu bila peperangan Badar berlaku, ya, maka itulah pertolongan Allah sudah sampai. Bila sampai? Ya, iza jaa nasrullahi wal fathu, apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, ya, sayadkhulunan nas, ya, bakal, ya, engkau akan lihat apa? Manusia masuk ke dalam fi dinillahi afwaja. Mereka masuk kepada agama Allah berduyun-duyun. Ya, masa itulah ramainya manusia, ya, di kota Mekah masuk ke dalam agama Allah Ta'ala. Ya, bila dah sampai kemenangan itu. Ya. Baik, ini, ya, satu ayat yang boleh kita fahamkan bahawa, ya, kita, perjuangan kita terhadap agama Allah ni nak dikira persen dia cukup sikit sangat. Ya, kadang nak belajar wahyu Allah ni pun tak sanggup. Ya, sikit sangat kan perjuangan kita, baru nak belajar wahyu Allah. Ya, kena huruf jar dah hilang. Ya, belum kena tembak lagi tu. Ya, baru hafal huruf jar dah hilang dah. Ya, jadi kita punya perjuangan ni, ya Allah, sikit sangat. Ya, nak dikira. Ya, belum kita merasai macam mana orang dulu merasai. Ya, mereka bukan hanya menterjemah Quran, tapi mereka sudah mentafsirkan secara fi'li, perbuatan. Ya, bukan hanya qauli saja, fi'li, mana perbuatan. Ya, macam itulah bila kita tengok ayat ni, satu, ya, semangat buat kita, ya, menegakkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah, ya, mempertahankan agama, kesucian agama Allah ini. Ya, baik. Ya, sekarang ni kita semak huruf-huruf yang, ya, biasa kita temukan
dan supaya kita boleh hafal huruf-huruf ini. Baik, am hasibtum, ya. Am di sini dikatakan huruf istifham, mana soalan, ya. Soalan. Huruf soalan ini huruf-huruf yang berupa soalan lah, seperti am, man contohnya, tapi tak ada dalam catatan tu, ya. Kemudian kita jumpa an tadkhulu di sini, an tadkhulu, ya. Jumpa tak an? An ini adalah huruf nasab. Huruf apa? Nasab. Huruf nasab ni tengok pada nombor 6, huruf nasab. Ya, cuba sebutkan sama-sama huruf nasab. An, lan, izan, kai, lam, kai, lam, juhud, hatta, au, fa, waw. Ulang saya lagi. An, lan, izan, kai, lam, kai, lam, juhud, hatta, au, fa, waw. Ya, kita nak kenal salah satu datangnya huruf nasab ini. Fi'il mudhari yang asalnya ada nun, contohnya tadkhuluna, ada nun. Nun tu hazaf atau hilang, ya, dibuang. Asalnya apa? Tadkhuluna, ya. Bila datang huruf nasab ni jadilah tadkhulu, ya. Itu peranan huruf nasab, ya, menasabkan fi'il mudhari, ya. Walamma ya'tikum, ya. Lama di sini termasuk huruf, ya, huruf jazam, ya, huruf jazam. Cuba baca huruf jazam, ada tak lama? Nombor 1, ya, lam, lama, alam, alamma, lam, amar, wa du'a, lam, nahi, wa du'a, ya. Coba gitu. Belum lah. Hello, ya. Baik, ya, kita teruskan lagi, ya. Lama tu huruf apa? Huruf jazam dan syarat, ya. Huruf jazam dan syarat, huruf jazam saja, ya. Lam, lama, alam, alamma, lam, amar, wa du'a, lam, nahi, wa du'a. Itulah huruf jazam, ya. Nombor 1, ya. Baik, selain daripada itu, ya, kita jumpa perkataan soalan juga, huruf soalan macam mata nasrullah, mata, bilakah? Itu istifham. Macam tadi juga, macam am, ya. Ini, ya, kita jumpa mata, ya. Itu dikatakan huruf istifham, ya. Kemudian kita jumpa perkataan hatta yakula. Jumpa tak? Hatta yakula, cuba cari. Hatta yakula rasul, dalam ayat tu, hatta. Ini huruf apa agak-agak? Kalau saya tak sebut, huruf apa? Huruf nasab. Ya, huruf nasab, ya. Ya, macam nak bezakan huruf nasab dengan huruf jar? Huruf jar pun ada hatta juga, kan? Jadi huruf jar untuk isim. Kalau depannya fi'il, itu bukan huruf jar, itu huruf nasab. Macam tu, ya. Contohnya sekarang yakula. Yakula tu apa? Fi'il. Sebab itu hatta tu bukan, ya, huruf jar, ya. Macam mana huruf nasab tadi? Ulang balik. An, lan, izan, kai, lam, kai, lam, juhud, hatta, au, fa, waw. Itu huruf nasab, ya. Kalau fi'il mudhari yang tak ada nun pula, di berbaris atas, yakula. Contohnya dia yang tak ada nun akhir, yakuluna tak ada, kan? Yakula, jadi baris atas. Asalnya yakulu, ya, yakulu, ya. Okey, yang akhir sekali, inna nasrallahi qarib. Inna dia ada beradik dia, ya, ada beradik inna. Cuba ingatkan. Inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'alla. Ulang balik. Jadi macam mana, ya, kerja inna ni? Kita lihat bila ada inna, isim tu berbaris atas. Nasro, asalnya nasru, ya. Bila ada inna, jadi isim tu berbaris atas. Kalau misal kata selepas inna ni Allah, jadi innallaha, ya. Innallaha di baris atas, ya. Okey.
Kita sambung lagi terjemahan ayat 215. Yas'alunaka. Mereka bertanya akan engkau. Bukan kepada engkau. Boleh, kepada engkau pun boleh. Maza, apakah yang? Apakah yang? Ini juga istifham, soalan. Huruf-huruf istifham ya, soalan. Apakah yang? Yunfikun, mereka belanjakan. Infakkan. Belanjakan. Kul, katakanlah oleh engkau, fi'il amar ya, katakanlah oleh engkau. Ma, di sini ma apa jua ya, terjemahan dia. Ma apa jua? Apa yang? Tak, apa jua. Anfaktum, telah kamu belanjakan. Min khairin, daripada kebaikan. Falil walidaini, maka bagi dua ibu bapa. Wal akrabin, dan keluarga yang hampir. Kaum kerabat lah, keluarga yang hampir tu. Wal yatama, dan anak-anak yatim. Wal masakin, dan orang-orang miskin. Wabni sabil, dan anak jalan. Anak jalan ni siapa pula? Ya, musafir ya, musafir. Bracket musafir. Wama, dan apa jua taf'alu, kamu perbuat. Min khairin, daripada kebaikan. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah. Bihi, dengannya. Alim, amat mengetahui. Baik, ulang balik. Mereka bertanya, baik, saya masuk mula ya. Yasalunaka madza yunfikun. Mereka bertanya kepada engkau ya Muhammad, apakah yang mereka belanjakan? Maksudnya apakah yang patut mereka belanjakan, kepada siapa? Ya. Jadi kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ma'anfaqtu min khair, apa jua telah kamu belanjakan daripada kebaikan. Falil walidaini, maka bagi dua ibu bapa. Wal akrabin, dan kaum kerabat. Wal yatama, dan anak-anak yatim. Wal masakin, dan orang miskin. Wabni sabil, dan anak jalan, iaitu musafir. Jadi dalam ayat ini memberitahu macam mana tarbiyah atau didikan ya kepada seseorang. Sebab manusianya asal sifatnya bakhil, kikir. Pasal ya nak berbelanja, nak keluar duit, nak berinfak, ya syaitan ni ya menyekat-nyekat, ya tak, ya seolah-olah berat sangat ya untuk kita berinfak, untuk kita berbelanja, ya disekat. Jadi kalau tengok pada didikan ayat ni, ya mula-mula sekali siapa yang perlu nak dibelanjakan? Dikatakan falil walidaini. Bila dikatakan walil walidaini, dua ibu bapa ni, seseorang tu akan terfikir dua ibu bapa aku, bermakna duit tu ataupun harta tu tak lari ke mana lah, ya, bagi mak bapak dia. Itu didikan, bukan orang lain. Mak bapak tu darah daging dia sendiri juga, samalah macam tu fikiran dia. Kemudian
ya, baru akrobin. Akrobin ni keluarga yang apa? Yang hampir. Adik-beradiknya yang lelaki, adik-beradiknya yang perempuan. Jadi bila mereka tolong adik-beradik ni, dia rasa ya harta tu tak lari ke mana. Jadi itulah didikan awal dia. Dah biasa ke situ baru dia jauh. Jauhnya baru kepada yatama, anak-anak yatim, ya. Tengok anak yatim, ya. Kalau bin yatim tak mesti anak yatim, ya. Ya. Dia bin yatim saja, ya. Ya. Jadi anak-anak yatim, ya, baru naik lagi, ya, meluas lagi orang-orang miskin, ya, kemudian wabni as-sabil, anak jalan, ya. Anak jalan ni mana musafir yang kehabisan bekalan, perlukan kepada perbelanjaan untuk meneruskan perjalanan, bantu supaya dia dapat meneruskan perjalanan. Atau mereka sudah kehilangan, ya, duit dia, harta dia, ya, dalam perjalanan pun boleh dibantu supaya dia dapat meneruskan perjalanan. Jadi di situ didikan tadi, awal tadi, tengok daripada didikan awal dah boleh meluas. Lama-lama dia dah sudah terbiasa dan bersifat tidak bakhil lagi. Ini didikan agama, yang didikan Quran. Kalau nak bagi pada orang lain, seseorang tu dia rasa berat sebab orang lain. Tapi bila ke mak bapak, keluarga, dia tak terasa, ya. Tak terasa wang tadi atau harta tadi lari kepada mana, kepada, ya. Itu baru dia merebak-rebak kepada yang luar-luaran seperti anak yatim, miskin dan misabil. Wa ma tafalu, dan apa juga kamu perbuat min khair, daripada kebaikan, fa innallaha bi alim, maka sungguh Allah dengannya amat mengetahui. Jadi, ya, tak perlu kepada orang lain melihat, Allah sendiri melihat, Allah sendiri mengetahui, ya. Sampai tangan kanan memberi, tangan kiri tak tahu, ya, ibaratnya, ya. Okey, sekarang tengok pada kedudukan, ya, huruf-huruf yang perlu kita ketahui. Ma'anfaktum, tadi diterjemahkan ma'anfaktum, apa jua. Apa jua ni macam mana nak kenal apa jua? Apa jua ni ada jawab, ya, dia ada jawab. Tengok, ma'anfaktum min khairin, jawapannya falil walidaini. Kalau kita faham tu, apa jua telah kamu infakkan atau telah kamu belanjakan daripada kebaikan, jawapannya mana? Maka. Nampak? Maka, itu jawapan dia. Itu dia kata makna apa jua. Apa jua ni termasuk apa? Yang ada jawab. Jazam dan syarat. Apa? Nombor 2. Nombor 2, ya. Apa hurufnya nombor 2? Baca. In maman, mahma izma, ayun mata, ayana aina anna, haisuma kaifama. Ulang sekali lagi. In maman, mahma izma, ayun mata, ayana aina anna, haisuma kaifama. Bila datang huruf jazam dan syarat, ya, dia ada jawab. Jawabannya fa. Itu salah satu jawabannya fa, falil walidaini, disambut oleh fa, ya. Yang kedua pun macam tu juga. Tengok bawahnya. Yang dekat akhir tu, rangkapan akhir, wa ma taf'alu, dan apa jua. Mana jawapannya? Fa innallaha bi alim, dia ada jawab, ya. Dan apa jua kamu perbuat daripada kebaikan, jawapannya maka sesungguhnya Allah dengannya amat mengetahui. Ini ma, ya, dikatakan sebagai ma jazam dan syarat, ya. Baik. Kemudian min khairin, min huruf apa? Min huruf jar. Cuba sebut lama-lama dah tak sebut huruf jar. Min ila, an ala, fi balam, rubba kafwauta, muz munzu hatta. Huruf jar ni senang, dia membariskan bawah isim. Contohnya min khairin, nanti rin bagi bawah, ya. Tengok depannya lagi, inna tadi, inna, ya, inna dan saudara-saudaranya, dia menasabkan isim, membariskan atas isim, innallaha. Kalau tadi inna tu macam mana bunyinya? Allahu, bariskan depan. Allahu lagi, bihi,
alimun, ya. Bila ada inna jadi innallaha, ya. Itu kerja inna, ya. Apa dia adik-beradik inna? Inna anna lakinna ka anna laita la'alla, ya. Yang dah hafal jangan buka kertas tu lagi, ya. Ini kertas ni untuk yang tak hafal, ya. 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 Baik. Kita sama lagi ayat 216. Ayat 2 apa? 16, ya. Kutiba, telah diwajibkan ia, alaikum, atas kamu, al-qital, berperang. Wahwa, walhal ia, kurhun, satu kebencian, lakum, bagi kamu, wa'asa, dan boleh jadi, an, bahawa, takrahu, kamu benci, syai'an, akan sesuatu, wahuwa, walhal ia, khairun, kebaikan, lakum, bagi kamu, wa asa, dan boleh jadi, an, bahawa, tuhibbu, kamu suka, syai'an, akan sesuatu, wahuwa, walhal ia, syarrun, ya, keburukan, satu keburukan, lakum, bagi kamu, wallah, dan Allah, ya'lamu, ia mengetahui, wa antum, walhal kamu, la ta'lamun, tidak kamu mengetahui. La di sini makna tidak. Bila tak ada nak makna tidak ni, dia tak ada kerja apa-apa. Nama la tidak ni la nafi. La nafiyah. Nafi, ya, nafi, menafikan, menidakkan. Nama la tu, ya. Kalau jangan, la apa namanya? La nahi, ya. Yang jangan tu la nahi, ini la nafi namanya, ya. Baik, ulang semula. Telah diwajibkan ia, ya. Saya mak semula. Kutiba alaikumul qital, telah diwajibkan ia ke atas kamu berperang, wa huwa kurhul lakum, walhal ia satu kebencian bagi kamu, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, dan boleh jadi bahawa kamu benci akan suatu, walhal ia satu kebaikan bagi kamu, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, dan boleh jadi bahawa kamu suka akan suatu, walhal ia satu keburukan bagi kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun,
dan Allah ia mengetahui walhal kamu tidak kamu mengetahui. Bila disebut perang, ya, sudah tentulah tidak disenangi, tidak disukai, ya. Perkataan kurhun, ya, daripada kariha, yakrohu, takrohu tu mudhari' tu takrohu, kamu benci. Kurhun, satu kebencian, ya. Yang kita sebut selalu hukum makruh. Jumpa tak? Makruh. Apa hukum makruh? Tidak disukai, ya, daripada perkataan dibenci, ya, tidak disukai, ya. Nanti dia perkataan makruh yang kita selalu sebut makruh. Ya, bila sebut makruh saja kita teringat, ya, oh tak boleh makan bawang mentah, makruh. Ya, tak boleh makan petai, makruh. Ya. Tak boleh apa lagi? Ya. Jadi makruh, tidak disukai, ya. Tapi sebenarnya bab makruh ni bab-bab yang berkaitan dengan jamaah, berjemaah. Ya, kalau kita makan benda yang berbau, ya, dan tidak menyenangi jemaah sebelah, ya, itu dah jadi makruh. Contohnya kita makan bawang putih. Bawang putih ataupun bawang mentah ni dia bau kuat. Durian. Ya, durian belum sampai lagi, ya. Baru bawang putih, ya, dengan bawang merah ni. Durian boleh makan. Ha? Itu belum sampai lagi, kejap lagi, ya. Jadi bau tadi membawa kepada apa? Tidak disenangi, ya. Tidak disenangi oleh jemaah. Itu jadi makruh dia, ya. Jadi ini samalah dengan Tuan Haji cakap durian. Durian juga kalau seandainya kita nak masuk berjemaah pun kita dilarang makan durian. Sebabnya kita akan sendawa, ya, dan tidak disenangi oleh orang bersebelahan kita. Itu yang jadikan makruh, ya. Tapi kalau satu masjid semua bantai durian semua, tak apa, dah tak makruh dah. Satu masjid semua makan durian, ya. Kalau semua dah makan durian, dia tak makruh lagi, ya. Yang makruh ni sorang-sorang bawa bau. Dan begitu juga dianggap makruh juga minyak atar, ya. Minyak atar tu kalau terlampau menyakitkan hidung, ya, terlampau kuat. Terkadang ada minyak atar ni ataupun minyak wangi ni yang tak sesuai di tempat kita lembab, tapi sesuai di tempat macam di negara Arab panas, suasana yang terbuka, dia punya bau, dia perlukan bau kuat, ya, dan tak terasa. Tapi di tempat kita banyak, ya, kawasan lembab ni tak sesuai kerana minyak atar yang demikian. Kita perlukan minyak atar yang lembut, ya, jenis lembut. Jadi itu kena pilih lah. Tapi kalau terlampau kuat tu sampai menyakitkan hidung orang sebelah, itu dah jadi makruh, ya. Macam tu, ya. Itu istilah makruh lah. Sebab itu macam perang ni juga satu kebencian, tidak disenangi. Tapi kita kena ingat, kedatangan Islam kepada kita, Nabi menghadapi, ya, medan perang ni tak tahu berapa kali, ya. Perang sampailah Islam kepada kita ni, ya. Quran sampai kepada kita daripada mereka lah, para nabi, para sahabat, ya. Nabi dan para sahabat berjuang, ya, dengan peperangan sampailah ke tempat kita. Sebab itu bila disebut perang ni satu kebencian, ya. Tetapi terkadang nak menegakkan satu keadilan, nak menegakkan panji-panji, ya, terpaksa kadang dengan perang, ya. Kalau kita Islam diceroboh pun masa itu dah jadi wajib berperang, ya, jadi wajibnya perang walaupun tidak disenangi. Sebab itu di sini asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi bahawa kamu benci akan sesuatu walhal ia kebaikan bagi kamu. Kita tak suka perang, tapi lepas perang tu dapat ditegakkan keadilan, ya, dapat ditegakkan keamanan, ya, walaupun, ya, sesuatu yang dibenci tapi ada kebaikan. Begitu juga diterangkan di sini wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, dan boleh jadi bahawa kamu suka akan suatu walhal ia keburukan bagi kamu.
kamu tak suka berperang, tetapi ya keadaan ya hukum ya jahiliyah ini menindas. Ya, pada masa itu contohnya kalau Nabi tidak perangi ya orang-orang musyrikin masa itu, sudah tentulah mereka ditindas dengan hukum-hukum jahiliyah yang menakutkan, yang mengerikan. Oh, tak suka perang, tapi kamu terpaksa mengharungi atau menerima hukuman-hukuman yang keji, yang zalim, yang aniaya ya, dan juga yang mengerikan. Itu dikatakan kamu suka sesuatu, contohnya tidak perang, sedangkan ia keburukan buat kamu. Jadi ayat ini cukup cantik buat kita. Bidalan-bidalan kita pun ada mengatakan bahasa dia ya, manis jangan terus ditelan, pahit jangan terus dibuang. Itu bahasa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Ya. Pahit jangan terus dibuang, manis jangan terus ditelan. Ya. Oh, kita suka manis kan? Suka manis, tapi banyak orang kena potong kaki pasal apa? Pasal manis. Suka kan? Ya, itu dikatakan kamu suka ya, kepada yang manis. Yang manis itu pula keburukan buat kamu. Itu dikatakan asa antuhibbu syai'an wa huwa khairul lakum. Oh, pahit, tak suka pahit. Semua tak suka pahit. Padahal dalam pahit itu mengandungi beribu penawar penyakit. Ya, bahwa banyak orang yang sanggup minum pahit, dia sehat. Ya, bahwa banyak orang yang suka manis, Jagam tu pahit. potong kaki. Ya. Jagam. Pahit. Kan? Hati. Makan je lah kalau boleh. Ya. Ya. Ya, sapu je lah ya. Itu dikatakan di situ, manis jangan terus ditelan, pahit jangan terus dibuang, sebab pahit itu ubat. Jangan terus dibuang, manis tu jangan terus ditelan, mungkin racun ya. Itulah bahasa dia. Itu ayat ni, rangkapan ni cantik. Asa'an, cuba baca. Asa'an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa'an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Tu rangkapan dia cantik ya. Okey, sekarang tengok pada tata bahasa dia lagi. Ya, kita jumpa perkataan antakrahu, huruf apa? Antakrahu, an-nasab apa? Huruf nasab. Sebab itu takrahu tu fi'il mudhari' ni asalnya ada nun, takrahuna. Bila datang huruf nasab ni dia hilang nunnya tu, takrahu ya. Wa ya, kemudian sama lagi asa antuhibbu. Antuhibbu sama. Nampak tu? Antuhibbu ya. Jadi antur apa? Nasab ya. Tuhibbu tu fi'il mudhari' tu asal tuhibbuna. Buang apa? Buang nun ya. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sama lagi, yas'alunaka. Mereka bertanya kepada engkau dari hal syahril haram, bulan haram, qitalin, berperang, fihi, padanya. Kul, katakanlah oleh engkau, qitalun, berperang, fihi, padanya, kabirun, dosa yang besar. Wasaddun, dan menghalang, dari sabilillah, jalan Allah, wa kufrun, dan kufur, bihi, dengannya, wal masjidil haram, dan masjidil haram, wa ikhraju,
dan mengeluarkan, bahasa kasarnya mengusir lah, bahasa biasanya mengeluarkan, ahlihi, penduduknya, minhu, daripadanya, akbar, lebih besar, indallah, di sisi Allah. Wal fitnatu, dan fitnah, dalam bracket syirik, dalam bracket ya, syirik, akbaru, lebih besar, minal qatli, daripada membunuh. Apa beza bunuh dengan perang? Nak kenal? Dia punya qaf panjang kalau perang. Kalau bunyi qaf tu qaf panjang tu, itu perang. Kalau bunyinya pendek, itu bunuh. Ya. Macam ni qatli, kan pendek, atau mana bunuh. Sambung. Wala yazaluna, terjemahkan, dan sentiasalah mereka. La yazaluna tu ya. Waktu dan la yazaluna, sentiasalah mereka. Yuqatilunakum, mereka memerangi akan kamu. Tengok qaf dia panjang, qa kan, yuqa, qaf dia panjang, itu mana perang tu ya. Mereka memerangi akan kamu hatta, sehingga yaruddukum, mereka kembalikan akan kamu, an, dari dinikum, agama kamu, in, jika istata'u, telah berupaya mereka, waman, dan barang siapa, yartadid, ia murtad, minkum, daripada kamu, an dinihi, dari agamanya, fayamut, fa di sini terjemah lalu ya, lalu ia mati. Wahwa, walhal ia, kafirun, yang kafir. Faulaika, maka orang-orang itu, ashabun nar, maaf, habitats, telah gugur ia. Faulaika habitats, maka orang-orang itu telah gugur ia. A'maluhum, oleh amalan-amalan mereka. Fid dunya, di dunia, wal akhirah, dan akhirat. Wa ulaika, dan orang-orang itu, ashabun nar, penghuni-penghuni neraka. Hum, mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Panjang ayat ni ya. Boleh ulang balik? Mereka bertanya kepada engkau,
dan mengeluarkan bagi-bagi daripada yang lebih besar di sisi Allah, dan fitnah yang lebih besar daripada membunuh, dan sentiasalah mereka kembali akan kamu, sehingga mereka kembalikan akan kamu dari agama kamu jika telah berupaya mereka. Dan barang siapa dia bukan daripada kamu dari agamanya, lalu ia mati walaupun ia yang kafir, maka orang-orang itu telah dibunuh dia oleh amalan-amalan mereka di dunia dan di akhirat. Dan orang-orang itu penghuni neraka, mereka di dalamnya orang-orang yang kekal. Ya. Baik, saya mak semula. Yasalunaka anis syahril haram qitalin fi. Mereka bertanya kepada engkau dari bulan yang bulan haram berperang padanya. Mana ya ada bulan yang tidak dibenarkan berperang padanya. Ya, Rajab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, ya. Itu adalah bulan-bulan ya yang tidak boleh berperang padanya. Ada 4 bulan, ya. Itu dikatakan bulan haram berperang padanya, dan bulan itu perlu dihormati. Seandainya masuk ya bulan itu, bolehlah ya mereka buat gencatan senjata, ya, tak boleh berperang. Rupanya orang-orang musyrikin sebelum datangnya Quran, ya bulan yang dihormati ini memang dah ada pegangan buat mereka. Maknanya agaknya sejak zaman Nabi Ibrahim dulu ya sudah disebutkan tentang bulan ini. Sebab itu zaman musyrikin, walaupun dia suku dengan suku bergaduh berperang, bila masuk bulan ya yang tak boleh berperang tu, dia berhenti perang. Ya, lepas tu sambung balik. Gaduh sambung balik. Macam itulah, perang sambung balik. Macam tu. Masih hormati. Sebab itu bila datang Islam, Nabi menerangkan bulan haram berperang padanya, mereka dah tahu. Ya, bulan-bulan ini mereka dah tahu. Ya. Jadi hanya Nabi nak membersihkan semula keadaan atau kedudukan bulan yang dihormati ini, supaya jangan diceroboh. Ya. Kul, katakan oleh engkau ya Muhammad, qitalun fihi kabir. Berperang padanya pada bulan-bulan yang dihormati itu adalah dosanya besar, kabir, ya. Wasaddun, dan menghalang an sabilillah, dari jalan Allah, menghalang jalan Allah. Wa kufrun bihi, dan kufur ya dengannya, kufur dengan Allah. Wal masjidil haram, dan menghalang Masjidil Haram. Orang nak pergi Masjidil Haram dihalang, ya. Wa ikhraju ahlihi, dan mengeluarkan penduduknya. Nabi, orang mukmin diusir daripada Masjidil Haram, minhu, daripadanya, akbar, lebih besar dosanya indallah, di sisi Allah. Ini nak menerangkan ya betapa besarnya ya dosa di sisi Allah Ta'ala dengan perbuatan-perbuatan itu. Wal fitnatu, dan fitnah. Fitnah mengikut tafsir di sini bukan fitnah macam bahasa kita. Fitnah di sini dengan maksud syirik. Syirik itu adalah satu cubaan terhadap manusia. Manusia jadi mempersekutukan Allah. Manusia boleh kekal dalam neraka punca daripada syirik. Yang mereka jadikan berhala itu sebagai Tuhan. Jadi sebenarnya syirik ini akbaru minal qatli, lebih besar daripada membunuh. Istilahnya, kalau membunuh, mati orang tu. Tapi kepercayaan syirik tak mati, hidup terus menerus. Terus hidup, terus menyala. Itu bezanya. Itu dikatakan di sini, fitnah itu lebih besar daripada membunuh. Yang dimaksudkan ya, pahaman syirik itu tak mati. Yang matinya ialah orang yang dibunuh, ya. Wala yazaluna, dan sentiasalah mereka yuqatilunakum, mereka memerangi akan kamu orang muslim, hatta yaruddukum, sehingga mereka kembalikan akan kamu andinikum, dari agama kamu, inistata'u, jika telah berupaya mereka. Artinya sedaya upaya mereka akan melakukan apa sahaja
supaya orang mukmin murtad atau kembali kepada agama asal nenek moyang mereka, iaitu agama apa? Agama menyembah berhala. Itulah kehendak mereka. Mereka sedaya upaya melakukan apa saja dakwah, ya. Jadi orang-orang musyrikin ini dia punya kaedah-kaedah sendiri macam mana nak teguhkan kepercayaan mereka. Ya, macam mana kita sendiri ada kepercayaan memperteguhkan kepercayaan kita sebagai orang mukmin atau muslim, mereka juga punya kepercayaan untuk meneguhkan, menguatkan kepercayaan mereka. Ya. Contohnya, ya, mereka berdakwah, orang musyrikin berdakwah, ya. Orang Islam apa dia sembah? Dia sembah Tuhan. Dia cari Tuhan. Tengok macam mana dia cari Tuhan. Dia berdiri cari Tuhan. Bila tak nampak, tak dapat, dia bengkok badan, rokoklah maknanya. Kemudian dia cari lagi, tak dapat juga, dia sujud. Dia sujud tu sujudlah biasa, ya, sujud dia cari Tuhan. Tak dapat bangun. Bangun, rukuk, sujud, bangun, rukuk, sujud, tak dapat. Cari Tuhan. Kemudian lalas dia kata, itu orang Islam, ya, tengok, bila tak dapat dia elak. Ya. Cara dakwah mereka meyakinkan, ya, mana elak tak ada lah. Ya, pandang kanan pandang kiri dah tak ada. Mana tak jumpa Tuhan. Ya. Jadi mereka punya cara untuk meyakinkan, ya, kaum mereka, ya. Nanti dia katakan itu Kaabah apa? Kaabah tu batu. Sama juga kita sembah batu. Ya. Macam itulah dia punya menggunakan bahasa-bahasa macam tu, ya. Jadi kita juga punya kaedah mempertahankan kepercayaan. Kita bukan menyembah Kaabah. Ya, Kaabah tu hanya sebagai kiblat. Ya. Arah. Kalau kita menyembah Kaabah, menyembah batu, mana-mana pun kita akan bawa batu tu, kita akan sembah. Dan kita tak rumah mesti ada Kaabah. Ya. Ya. Jadi kita mesti ada ada Kaabah kecil, ya, di rumah untuk disembah. Kita bukan sembah Kaabah, ya. Itu kena faham. Itu dikatakan di sini, sentiasalah mereka memerangi akan kamu, memerangi dengan cara apapun, baik tulisan, ya, lisan ataupun dengan perbuatan, ya. Untuk mengembalikan kamu dari agama kamu jika mereka berupaya. Wa may yartadid minkum, dan barang siapa ia murtad daripada kamu, an dinihi, dari agamanya, fayamut, lalu ia mati. Dalam murtad, dia mati dalam keadaan murtad, ya. Faulaika wa huwa kafir, walahal ia yang kafir, mati dalam keadaan kafir. Faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, maka orang-orang itu telah gugur ia oleh amal-amal mereka di dunia dan akhirat. Nampak? Murtad saja habis kita punya amalan, gugur, habis. Daripada akil balik kita beramal sampailah kepada tua murtad, habis amalan kita, segala kebaikan, kebajikan sebagaimana yang telah tercatat di sisi Allah Ta'ala, habis, gugur. Inilah kisahnya, ya. Allah bagi tahu kepada orang yang murtad. Kemudian wa ulaika ashabun nar, dan orang-orang itu adalah apa? Penghuni-penghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka di dalamnya, dalam neraka, orang-orang yang kekal dalam neraka kerana murtad, ya. Dan murtad mati dalam keadaan kafir, ya. Baik, apa makna murtad yang kita sebut ni? Apa makna murtad? Keluar Islam. Lagi? Syirik. Lagi? Balik asal. Balik agama asal, ya. Murtad dalam bahasa maknanya berpaling tadah. Apa? Berpaling tadah, itu murtad.
Artinya kalau dia keluar daripada Islam, berarti dia sudah berpaling tadah daripada Islam, ya. Itu istilah apa makna murtad. Ya, keluar daripada Islam itu semua istilah-istilah murtad, bukan makna. Makna murtad itu apa? Berpaling tadah. Ya. Keluar Islam, itu istilah, ya. Bukan makna. Baik, satu ayat lagi habiskan. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, walladzina, dan orang-orang yang hajaru, telah berhijrah mereka, wajahadu, telah dan telah berjihad mereka, fisabilillah, pada jalan Allah, ulaika, orang-orang itu, yarjuna, mereka mengharap rahmatullah, rahmat Allah, wallahu, dan Allah ghafurur rahim, amat pengampun lagi amat penyayang. Ulang dulu. Sesungguhnya orang-orang yang innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka, walladzina hajaru, dan orang-orang yang telah berhijrah mereka, wa fi sabilillah, pada jalan Allah, yang beriman, yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah zaman Nabi dulu, ya, dan mereka berjihad pada jalan Allah, bersungguh-sungguh pada menegakkan agama Allah. Ulaika yarjuna rahmatullah, orang-orang itu mereka mengharap akan rahmat Allah. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah amat pengampun lagi amat penyayang, ya. Ini, ya, janji Allah Ta'ala. Ia memberikan maghfirah, keampunan, juga memberi sifat rahim, ya, kasih sayang kepada mereka siapa, yaitu yang beriman, berhijrah, dan berjihad, ya. Dalam hadis Nabi diterangkan la hijrah, tidak ada apa? Hijrah, ya, ba'da fathil Makkah, ya, sesudah kemenangan Mekah. Walakin yang ada jihadun wa niyah, yaitu jihad dan juga, ya, niat yang baik, ya. Itu yang ada. Hijrah, ya, setelah Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah, itu tidak dinamakan hijrah lagi. Sebab itu kita punya tarikh, ya, kita punya hari bulan kita, ya, kita mengikut tarikh hijrah Rasul. Sekarang dah berapa hijrah, ya? 1436. Itu bermakna daripada Nabi hijrah dulu, ya, sampai sekarang. Itu tarikh dia yang kita pegang hijrah tu, ya. Itu tarikh hijrah. Sebab itu, ya, kata Nabi SAW, la hijrata, tidak ada hijrah ba'dal fathi, makna sesudah kemenangan Mekah, tak ada hijrah. Yang ada jihadun wa niyah, iaitu jihad dan juga niat, ya, niat yang baik, ya. Itu hadis riwayat Bukhari dan Muslim, atau disebut muttafaqun alaihi, yang disepakati oleh imam-imam yang lain, ya. Jadi kita, ya, hijrah bukan istilah hijrah Mekah ke Madinah, tapi kita hijrah daripada yang tak baik kepada yang baik. Itu dinamakan hijrah, ya.
Begitu juga dengan jihad, ya, masih ada lagi jihad pada jalan Allah sampai bila-bila. Ada jihad itu bersungguh-sungguh untuk membela, menegakkan agama Allah Ta'ala, ya. Mesti ada, ya. Kalau tidak ada perasaan itu, ya, tidak ada artinya sebagai seorang mukmin, ya. Mesti ada perasaan yang nak menegakkan, meninggikan atau membela agama Allah ini. Baik, ya, kita tengok kedudukan huruf-huruf yang perlu kita ketahui. Daripada ayat 217 yang panjang tadi, kita tengok, ya, yas'alunaka anis syahri. An tu ada huruf apa? Huruf jar. Ya, huruf jar. Yas'alunaka anis syahril haram qitalin fi. Fi tu huruf apa? Huruf jar juga. Qul qitalun fihi. Fi itu juga huruf jar. Kabirun wa saddun an sabilillah. An tu jar. Wa kufrun bihi. Bi itu, ya, bi bukan hinya, bi itu jar. Wal masjidil haram wa ikhraju ahli minhu. Min huruf jar. Akbaru indallah wal fitnatu akbaru minal qatli. Min huruf jar. Tengok banyak jumpa huruf jar. Wala yazaluna, ya, la yazaluna ni sebenarnya adik-beradik daripada kana, ya. Kana, mazala. Dia daripada mazala. Cuba sebut kana dan saudara-saudaranya, ini panjang sikit. Yang nombor 8. Nombor 8, ya. Cuba sebut sama-sama. Kana amsa asbaha zolla bata soro laisa ma fatiha ma bariha ma infakka ma dama ma zala adha ma zala. Ini ma zala, ma zala ni la yazaluna tu daripada ma zala tu, ya. Dia beradik kepada kana, ya. Okey, sama lagi. Hatta yaruddukum. Hatta tu apa? Huruf apa hatta? Nasab. Ini huruf apa? Nasab. Yaruddu. Hatta yaruddu, itu nasab. An dini, an jar in. Ini stata'u. In jazam dan syarat. In maman. Nombor 2. In maman mahma izma ayun mata ayana aina anna aisuma kaifama. Sambung depannya wa may yartadid. Man yartadid. Ma itu man. Huruf apa ni? Jazam dan syarat juga. Barang siapa ia murtad. Man tu. Huruf jazam dan syarat. Minkum, min jar, andini, an jar, ya. Wa huwa kafirun fa ulaika habit a'malum fid dunya. Fid dunya jar. Wal akhirah waw. Waw ni ataf, ya. Sebut ataf. Nombor apa orang ataf tu? Nombor 5. okey, ikut. Waw fa summa au am imma bala lakin hatta. Huruf ataf ni dia menyambungkan isim dengan isim, fi'il dengan fi'il. Contohnya, ya, fid dunya wal akhirati. Jadi wa ni menyambungkan dunia. Dunia ni dia tak boleh baris bawah. Dunye, nanti Hindustan pula, ya. Tak boleh, ya. Dia dunia. Yang boleh baris bawah Hindustan je, dunye, ya. Arab dia tetap dunia, tapi hukumnya dia baris bawah. Sebab itu akhirati dia ikut baris bawah. Ya. Jadi dunia tak boleh dibaca baris kasrah, ya, baris bawah. Sambung lagi. Hum fiha khalidun. Hum fiha. Fiha jar majrur. Inna, innal ladzina amanu. Inna huruf inna dan saudara-saudaranya, ya. Cuba sebutkan. Inna anna lakinna ka anna laita la'alla.
Amanu wallazina hajaru wajahadu. Wa tu wajahadu. Wa ni ataf ikut hajaru. Hajaru wajahadu. Fi'il dengan fi'il disambung. Ya, wa tu ataf namanya. Fi sabilillah fi jar. Wallahu ghafurur rahim. Wa ni wallah yang akhir tu wa tu tak ada termasuk huruf-huruf yang dihafal ya. Ni dikatakan wa permulaan. Wa permulaan saja. Ya. Sebab itu Allahu ghafurur rahim. Tapi kalau ada inna macam mana? Innallaha ghafurur rahimun. Sama. Jadi Allahu jadi Allaha ya. Okey, sampai situ dulu untuk pelajaran kita dan untuk latihan buat kerja rumah sampai ayat 222. Buat terjemahan ya. Sampai ayat 222. Untuk makluman yang datang kemudian ya, kita cuti 2 minggu. Januari baru jumpa balik. Januari baru jumpa balik. 3 hari bulan insya-Allah ya. Cuti tahun. Baik, kita akhiri dengan doa sama-sama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.